Pakistan je lelaki ni. Syukur Abdul Razak. Macam mana awak nak? Saya memang pandai. Ha, apa dia? Saya memang pandai. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang macam mana semua orang tak kenal siapa Tunku Abdul Rahman. Dalam antara semua nama Perdana Menteri kita, nama dia lah paling senang ditulis dan paling senang diingat masa jawab soalan exam sejarah. Macam mana boleh jadi Tunku Abdul Razak? Ha? Aku tahu ramai orang rindu Najib. Tapi kalau ia pun masa jawab tu janganlah buat muka overconfident sangat. Malu tau. Mesti korang suka cakap apa malu posku. Jom kita saksikan video ni. Kak, siapa lelaki ni? Zorepin. Wow, tak tahu Zorepin. Sini Kak, sini Kak. Siapa ni? Ha, ni siapa, ni siapa? Ayah ni, kau tak kenal eh. Kak rasa dia kerja apa? Kerja relah. Okeylah, terima kasih Kak. Nama siapa? Patricia. Patricia, okey, kita nak main teka-teki artis Malaysia. Kenal tak siapa lelaki? Siapa lelaki ni? Zul Arifin. Zul Arifin, betul. Kalau yang ini pula? Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini. Tak ada rasa. Kita tak salah. Kenal tak siapa lelaki? Zarifin. Okey, siapakah lelaki ini? Abrad. Kan? Pandai. Macam mana, Madam? Sebab dia Perdana Menteri Malaysia. Kenal tak siapa lelaki ni? Zarifin. Okey, lelaki ini pula? Siapakah lelaki ini? Tundra Razak. Mana bapak engkau? Anda. Siapakah lelaki ini? Alif. Nani. Lelaki semua Alif. Siapa lagi? Arifin. Pandai. Okey, siapakah lelaki ini? Tunku Abdul Razak. Macam mana awak nak? Saya memang pandai. Ha, apa dia? Saya memang pandai. Cakap pandai sikit. Pandai. Women. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.